aku kahwin dengan dia kau dengan hajirah binti Muhammad Faisal dengan mas kahwin sebanyak 2,222 ringgit. Aku terima nikah dia dengan mas kahwin 2,222 ringgit tunai. That I hold will be yours to share for always, always. Like a whisper in the wind, a gentle breeze touches my skin, and I know.